meninggalkan sembahyang, tuan-tuan, balak datang bertimpa-timpa di atas bumi Allah. Tak mustahil bagi Allah, Masjid Al-Majaya, Bukit Mertajam ni Allah boleh tenggelamkan bumi bila ramai manusia melanggar perintah Allah. Tuan-tuan lupa kepada zaman Fir'aun, pada zaman Nabi Musa, pada zaman Nabi Nuh, pada zaman Nabi Lut. Tuan-tuan lupa. Sebab itu ulama-ulama, kenapa dia buka perkampungan Islam? Kenapa ulama-ulama dia buka pondok, dia duduk jauh dalam hutan? Untuk apa? Nak menghindarkan daripada dosa dan maksiat. Ramai manusia buat dosa dan maksiat, mereka tak takutkan Allah. Tuan-tuan, ni akhir zaman, dunia dekat yaumul qiyamah. Baiklah, tentang hijrah, tuan-tuan jangan risau, ya. Tak apa, yang keluar tu tak apa, dia kencing, jadi dia masuk balik, tu, tuan-tuan. Ya, kadang-kadang orang penyakit kencing manis ni suka kencing, tuan-tuan, ya. Untung dapat kencing manis. Kenapa untung? Allah ampunkan dosa. Bila kita dapat penyakit, tu tanda Allah nak ampunkan dosa, tuan-tuan. Tapi kalau minta doa dapat penyakit, maka haram, tak boleh. Ya, ada seorang hamba Allah baru ni, kalau dia tengok live tak tahu lah. Suami dia malam batuk. Malam tadi minta dekat dengan aku amalan pukul 3 pagi minta. Aku malam aku jarang tidur, tuan-tuan. Tak apa nak WhatsApp aku, WhatsApp malam-malam. Tapi WhatsApp bukan-bukan kena. Ustaz ada amalan, suami saya batuk . Aku bagi dia amalan 4 amalan. Istighfar 3 kali. Kalau tuan-tuan nak buat, tuan-tuan buat, ya. Fatihah 7 kali. Tapi 7 jangan kurang, jangan lebih, 7 kali, ya. Kedua, selawat, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima 3 kali. Betul baca surah wal asri sampai habis 3 kali. Hembus dalam air. Suami dia minum, tunggu batuk darah, keluar bermacam-macam keluar dalam perut dia. Tuan-tuan, ini kelebihan kalam Allah. Kalau ada benda yang tak baik dalam tubuh kita, kalau ada sihir, ada santau, keluar habis, tuan-tuan. Ini kelebihan kalam Allah. Ya, nanti balik tuan-tuan buat, ya. Ada candu rokok keluar habis, ya, tuan-tuan, ya. Ni isap rokok kuat, tu kadang-kadang keluar bagi isap rokok tu. Ingat ya, kalau isap rokok, kalau boleh berhenti ya. Kalau tak boleh berhenti, mau nyorok-nyorok Jangan tunjuk kita hebat, kita tayang ke orang kita isap rokok, ya. Sebab dia adalah akhlak. Tahu akhlak? Ya, akhlak ni kadang ustaz sendiri isap rokok kat kedai sama. Pakai serban. Ya. Lepas ceramah takbir, Allahu akbar. Allahu akbar. Tapi lepak kena makan isap rokok. Akhlak, tahu akhlak? Akhlak ni adab. Kalau tak boleh berhenti isap rokok, menyorok. Kena faham. Contoh tauladan, kena faham, ya. Sikit lagi nak berhenti, tuan-tuan. Jangan risau, jangan tengok aku tak puas hati.